bang? Aiskrim mint pudina. Jambu pun ada. Bunga pun ada. Ada. Cik nak ambil ni sikit. Gambar. Aiskrim viral kata. Yang ni berapa? Yang 30. Mau apa ni? Aiskrim viral. Aiskrim viral je apa viral? Ini perasa mint. Apa dia ni? Opstick. Tak, okay, itu nama dia. Yalah, je nama dia kot. Opstick. Ini perasa ada strawberry ada. Warna hijau. Hijau ada. Tadi ada coklat ada. Macam-macam juga ada. Ni ambil strawberry, ni ambil mint je. Sebab strawberry dah banyak makan hari ni. Kan? Okey. Oh, sedap. Oh. Dia manis-manis. Manis sikit. Dia tak adalah strawberry yang tak adalah mint yang kuat mint tu. Ni aiskrim. Okay, bukannya mint. Okay.